Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Imran ayat yang ke-39. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fanadatul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Yang bermaksud, lalu ia disuruh oleh malaikat sedang ia berdiri sembahyang di mihrab, kata bahawasanya Allah memberi khabar yang menggembirakanmu dengan menguliakanmu seorang anak lelaki bernama Yahya yang akan beriman kepada kalimah dari Allah dan akan menjadi ketua dan juga akan menahan diri dari berkahwin dan akan menjadi seorang nabi dari orang-orang yang soleh. Nabi Zakaria berkata, wahai Tuhanku, bagaimanakah aku akan beroleh seorang anak padahal sebenarnya aku telah tua dan isteriku pula mandu. Allah berfirman, demikianlah keadaannya, Allah melakukan apa yang dikehendakinya. Nabi Zakaria berkata lagi, wahai Tuhanku, jadikanlah bagiku satu tanda, yakni yang menunjukkan isteriku mengandung. Allah berfirman, tandamu itu ialah engkau tidak akan dapat berkata-kata dengan orang ramai selama 3 hari 3 malam, melainkan dengan isyarat sahaja. Dan ingatlah kepada Tuhanmu, yakni dengan berzikir banyak-banyak, dan bertasbihlah memuji Allah dengan mengerjakan sembahyang pada waktu malam dan pada waktu pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir, wa an-naf'a wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada, wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Ayat yang masih menceritakan tentang keadaan Nabi Allah Zakaria alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, yang sudah menikah sekian lama belum mendapatkan zuriyah. Istri yang dinikahinya sampai kepada peringkat akhir, yakni mandul, tidak dapat melahirkan. Maka Nabi Zakaria ketika melihat satu keajaiban, satu yang terjadi di luar kebiasaan, yaitu apa yang nampak oleh beliau akan makanan yang terhidang pada Siti Maryam, di mana Siti Maryam yang berada di dalam mihrabnya mengabdikan diri kepada Allah, tidak keluar pun daripada mihrab itu, boleh terhidang makanan di situ tanpa ada seorang pun yang masuk ke dalam tempat peribadatan Siti Maryam, sebab dia private, hanya orang-orang khusus boleh lalu di situ. Saya katakan bahwasanya mihrab adalah satu bangunan yang dibuat ada tangga untuk naik ke atas di Baitul Maqdis sana, dan tidak semua orang boleh masuk ke situ. Yang lebih menghairankan lagi, makanan yang terhidang itu, kalau mungkin akan dikatakan makanan itu ada orang yang lalu di situ, entah sesiapa sahaja yang berkhidmat di rumah Allah, daripada ikut mungkin yang ada di situ berkhidmat. Tapi kalaupun ada yang boleh masuk ke tempat peribadatan Siti Maryam,
Yang menghairankan, makanan yang terhidang di situ di luar tak ada orang jual, tak musim pun makanan itu, buah-buahan itu. Jadi satu yang menghairankan, macam mana ada orang yang boleh meletakkan sementara pihak masjid yang berkhidmat di masjid tak ada yang masuk ke situ, termasuk Nabi Zakaria. Yang kedua adalah ketika Nabi Zakaria yang biasa menziarahi Siti Maryam melihat ada makanan di situ, makanan yang terhidang di luar lagi, belum musim lagi, baru bertanya kepada Siti Maryam, anna laki hadha, macam mana kamu boleh dapat ini? Baru diberitahukan kalau itu datang daripada Allah. Yani Allah memberikan satu pemberian di mana mengikut kepada keadaan pada waktu itu, perkara yang memang amat luar biasa karena tak wujud pada zaman itu. Oleh karena benda yang tak ada boleh diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala, hunalika da'a Zakaria rabbah. Di situ, di saat Nabi Zakaria melihat kepada benda yang tak ada di sekeliling negeri itu boleh diadakan oleh Allah, Nabi Zakaria faham benda yang tak wujud, yang tak mungkin, yang mustahil, tidak mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Benda yang tak boleh ada boleh diadakan oleh Allah. Nabi Zakaria memahami bahwasanya istri saya, yakni Nabi Zakaria, tidak dapat melahirkan. Secara hukum memang tidak boleh melahirkan, tetapi benda yang tak boleh menjadi boleh kepada Allah. Maka dia minta kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa agar supaya benda yang tak boleh dibolehkan. Seperti mana benda yang tak wujud boleh diwujudkan, yang tak boleh nak dibolehkan. Itu permintaan yang besar daripada Nabi Zakaria kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang diminta maha besar, tak ada satu pemberian yang besar bagi yang maha besar, kecil bagi yang maha besar untuk diberi, tetapi besar bagi yang diberi. Kita jangan bagi kita pemberian Allah besar, tapi bagi Allah pemberian yang kita anggap besar kecil bagi Allah Subhanahu wa taala. Galiluka la yugalu galilu. Sikit daripada engkau ya Allah, tapi tidak sikit banyak bagi kami. Apa yang sikit bagi Allah Subhanahu wa taala? Faham tak? Di situ Nabi Zakaria berdoa dan minta zuriyah yang baik. Saya ingat saya sudah bahas dalam kelas yang lalu, adalah seorang yang minta zuriyah kepada Allah Subhanahu wa taala adalah minta zuriyah yang baik. Seperti mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan pada pernikahan putrinya Siti Fatimah dengan Sayyidina Ali, kata baginda Rasulullah, Allah barakallahu lakuma baraka alaikuma wa jama'akuma bi khair. Allahumma akhrij minhuma al-katsiran thayyib. Ya Allah, anugerahkan, curahkan, keluarkan daripada kedua pasangan ini dzurriyyah yang banyak, yang baik. Minta dzurriyyah yang banyak, yang baik. Sebab Nabi SAW meletakkan salah satu hikmah daripada perkahwinan itu adalah untuk mendapatkan dzurriyyah yang mengabdikan diri di atas muka bumi ini. Tazawwaju al-wadud al-walud fa inni mukathirun bikum al-umama yawmal qiyamah. Berkahwinlah kamu dengan al-wadud, yakni al-wadud yang boleh sedap dipandang atau boleh memberikan kasih sayang, al-walud yang boleh melahirkan. Fa inni mukathirun bikum al-umam yawmal qiyamah. Saya akan membangga-banggakan dengan kamu, yang dengan umat Nabi nanti di hari kiamat. Kalau ramai, Nabi SAW akan merasa teruja. Terujanya Nabi SAW bukan karena ramainya, tapi karena ramainya akan masuk surga. Nabi nak kongsi sama nikmat dalam surga, itu Nabi nak banyak. Wahakala faham tu. Di situ apa pentingnya untuk minta dzurriyyah yang salihah. Nabi Zakaria ketika berdoa dengan sungguh-sungguh memohon kepada Allah dzurriyyah, disambut seruan dan doa Nabi Zakaria, dan malaikatu, dan malaikat itu memanggil kepada Nabi Zakaria, yakni Jibril alaihissalam, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sementara Nabi Zakaria itu sedang salat di mihrab, di tempat yang termulia di Baitul Maqdis atau di Masjid Al-Aqsa itu. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya,
sesungguhnya Allah memberikan kabar gembira untukmu dengan Yahya, yakni zuriat anak yang akan dilahirkan bernama Yahya, musaddiqan, membenarkan bi kalimatin minallah, dengan kalimat dari Allah. Apa kalimat daripada Allah? Nabi Isa alaihissalam menjelaskan. Fanadatul malaikah, malaikat memanggil, menyeru, memberitahukan. Sementara Nabi Zakaria dalam salat. Subhanallah, cepatnya itu kabul dari Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana Allah ingin memberi, dan pemberian itu tidak menunda untuk diberi. Bila dia minta, pada itu dia akan diberi. Bila mana timing untuk meminta bertepatan dengan waktu kabul, dan kabulnya itu pada waktu itu diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada kadang sebahagian hamba meminta kepada Allah diberi terus langsung, sebelum mungkin belum usap kanan pun dah diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Macam itu beberapa riwayat. Yang pertama berkenaan dengan kisah Rasulullah SAW ketika salat menghadap kepada majlis, lalu kepalanya naik turun langit, turun tengok langit, turun lagi, tengok langit, turun lagi, meminta satu permintaan tapi dengan bahasa isyarat. Ada permintaan dengan bahasa isyarat, bukan dengan bahasa lisan. Nabi naik turun ini mengharapkan agar supaya kiblat yang menghadap kepada Baitul Maqdis diubah menghadap kepada Ka'bah. Allah Subhanahu wa ta'ala ketika merespon kepada permintaan Nabi melalui isyarat itu, Allah tak tunggu Nabi selesai salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, baru juga kita nanti next salat menghadap kepada Ka'bah. Tak begitu macam itu. Terus langsung masa dalam Nabi tengok naik turun kepalanya nak mengharapkan agar supaya diberi apa yang diminta. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatran. Saya atau kami Allah hadapkan kamu ke kiblat yang kamu suka. Subhanallah. Adakah Nabi tak suka itu kepada Baitul Maqdis? Nabi menghadap kepada Baitul Maqdis memenuhi hasrat, memenuhi perintah Allah untuk menghadap kepada Baitul Maqdis. Di dalam hati perasaan Nabi ingin menghadap kepada Al-Ka'bah. Allah suka, Allah menghendaki Nabi menghadap Baitul Maqdis. Di dalam hati Nabi nak menghadap ke Ka'bah. Adakah Nabi ikut apa yang dimahukan oleh dirinya dan tidak patuh apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Tak, dia ikut menghadap kepada Baitul Maqdis 17 bulan. Ketika berada di Madinah menghadap kepada Baitul Maqdis. Selama 17 bulan itu ditinggalkan apa yang diinginkan oleh beliau untuk menghadap kepada Al-Ka'bah, tetap menghadap kepada Baitul Maqdis, sebab apa yang disuruh oleh Allah itu yang mesti dipatuhi walaupun tidak sesuai dengan apa yang diinginkan oleh dirinya. Tapi tidak salah meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala ketika mengetahui apa yang diinginkan di dalam perasaan Nabi akan kiblat yang Nabi suka, maka Allah suruh Nabi menghadap kepada kiblat yang Nabi suka. Nak hibur yang apa suka, kau suka menghadap ke Ka'bah? Aku bagi apa yang kau suka. Fawalli wajhaka syatral masjid qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Hadapkan kamu kepada kiblat yang kamu suka, yang kamu ridha. Maka barulah Nabi pusing 180 derajat, tak tunggu salam. Itu makanya dikatakan masjid apa? Al-Qiblah ini. Macam mana Nabi berpusing 180 derajat? Ada beberapa pandangan ulama menjelaskan macam mana Nabi berpusing. Adakah Nabi pusing 180 derajat, terus Nabi jalan seorang pergi ke hadapan, kemudian saf yang awalnya di pertama jadi berada di belakang, saf yang awalnya di belakang jadi saf yang pertama. Atau berpusing sama-sama 90 derajat dulu pusing, kamu sendiri berpusing.
Nabi jalan, muslimin pun bergerak ke belakang macam tu sampai Nabi menuju ke hadapan menghadap kepada Al-Ka'bah. Entah terpulang caranya macam mana, tapi jelas perubahan Ka'bah menghadap kepada Ka'bah itu berlaku saat Nabi berada di dalam salat zuhur ataupun asar. Berbagai pandangan ahli hadis. Syahid adalah apa yang diminta oleh Nabi dibagi cash saat Nabi berada dalam salat. Ada seorang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, seorang tengah jalan itu dia pergi bermusafir, lalu kemudian ontanya hilang, dia tidur ontanya hilang. Lepas tu dia bangkit cari sana cari sini, tengok anak bukit sini, cari ontanya tak jumpa. Dia pun susah, barang dia ada, makanan ada di sana semua. Terjumpa dengan satu orang yang pakaiannya biasa, tak kemas, tak ada bekal pun, jalan pun nampak dia taif. Tengok orang susah, dihampiri, kenapa orang susah? Dia tengok macam ni, dia tak hiraukan. Dia tanya balik, bagi tahulah mungkin aku boleh tolong. Orang yang kehilangan onta tu beritahu kepada orang yang bertanya, kamu lebih perlu pertolongan untuk dirimu sendiri sebelum tolong orang lain. Bagi tahulah mungkin aku boleh tolong. Dia ceritakan apa yang kau kehilangan onta saja. Oke, dia angkat tangan. Ya Allah, dia angkat satu kaki. Ya Allah, memohon kepada Engkau supaya Kau kembalikan onta orang ini sebelum kaki aku turun ke tanah. Kaki belum sentuh tanah, onta datang. Rubba ash'ad aghbar majfu'un bil adwab law aqsam 'ala Allah la abarra. Rubba ash'ad aghbar. Kamu mungkin, kata Nabi SAW, mungkin kamu tengok orang asy'ad, compang cantik, nak kemas pakainya, entah macam mana, bau busuk umpamanya. Aghbar, berdukun, yakni image kepada orang yang dipandang rendah atau dipandang hina. Masru'un bil abwab, kalau pun datang minta-minta dihalau ataupun orang tak dekat, jijik tengok kepada orang itu. Law aqsam 'ala Allah, kalau dia berdoa kepada Allah, Allah tunaikan doanya. Supaya apa? Tak pandang rendah kepada orang yang lain. Faham? Mana? Ini diantara orang yang dikabulkan doanya oleh Allah cash langsung Nabi Zakaria. Minta di dalam salat Allah berikan. Mana ada dahul malaikat itu. Jibril memanggil kepada Nabi Zakaria, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, sementara dia salat dalam mihrabnya, anallahu yubashshiruka bi Yahya. Allah memberikan kabar gembira kepada kamu seorang bernama Yahya. Namanya pun yang bagi Allah Subhanahu wa taala. Namanya Yahya. Kenapa Yahya diberi nama Yahya? Dan Nabi Yahya itu umurnya tak panjang. Yahya itu arti hidup. Tapi Yahya itu hidup di masa muda, meninggal di masa muda. Macam mana namanya hidup tapi mati muda? Dan Nabi Yahya ini adalah sifatnya tadi itu dia salah satu daripada orang yang dipilih oleh Allah untuk menjadi Nabi. Kewaraannya, kesolehannya itu menjadi panutan kepada orang ramai. Seorang wanita suka kepada Nabi Yahya, menawarkan dirinya kepada Nabi Yahya dari perempuan. Betul Yahya tanya, kata perempuan itu karena dendam, tak puas hati, ditolak, marahkan kepada Nabi Yahya. Ini penyakit orang kalau tak puas hati dengan ketentuan dan takdir yang Allah sudah berikan kepada manusia, masih nak menuntut juga apa yang menjadi keinginan dan tidak rida dengan apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka akan melakukan satu perkara yang di luar khayalan kita. Jadi perempuan memang daripada paras yang cantik disukai oleh seorang raja. Kata raja itu meminang kepada perempuan itu. Kata perempuan itu dengan satu syarat, aku nak mas kawin kepalanya Yahya diletakkan di tulang. Allah, baru pernah ada sejarah orang minta mas kawin kepala orang. Kata raja itu, okay.
dibunuh Nabi Yahya, dibawa ke badan letakkan di sebelah berkawin. Yang pada akhirnya raja dan perempuan itu diadab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syahid adalah ringkas cerita Yahya diberi nama Yahya disebabkan oleh kerana namanya arti Yahya itu hidup. Oleh kerana Nabi Yahya itu dibunuh dalam keadaan dizalimi dan syahid kematiannya, maka wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya. Jangan kamu kata orang mati syahid mati, tapi dia hidup. Nabi Yahya bahagian daripada orang yang syahid yang sesuai nama dengan orangnya. Namanya Yahya hidup, walaupun meninggal dunia, tapi meninggalnya syahid tetap sesuai, dia adalah hidup. Jadi Allah dapat kita bagi isyarat, namanya Yahya hidup, maknanya dia akan hidup selalu dalam alam keadaan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana para asyuhada. وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى أن الله يبشرك بيحيى يبشرك Allah memberikan kabar gembira kepada Nabi Zakaria akan adanya zuriat yang namanya Yahya. Apa maknanya? Allah ucap tahniah kepada orang atau keluarga yang mendapatkan zuriat. Oleh sebab itu, kenapa kita disunnahkan bila mana sahabat kita atau sesiapa saudara kita mendapat cahaya mata, kita diucapkan, digalakkan untuk mengucapkan tahniah. Allah ucap tahniah kepada Nabi Zakaria, maka menjadi sunnah kepada kita apa yang dilakukan oleh Allah yang memberikan kabar gembira kepada Nabi Zakaria akan adanya zuriat yang diberikan kepadanya, mengucapkan kabar gembira. Kita pun juga bila mana mendapatkan ahli keluarga kita, sahabat kita ada zuriat, dapat anak cahaya mata, kita ucap tahniah juga. Tapi tahniahnya itu jangan tahniah yang bagilah doa. Barakallahu laka fil mawlud وشكرت الواهب وبلغ شده ورزقت بره. Karena dihafal balik rumah masuk dalam blok Darul Murtada, record balik itu apa yang saya baca. Barakallahu laka fil mawlud. Semoga Allah memberkati kamu kepada pemberian yang Allah bagi kepada kamu. Wa syakarta al-wahid, kamu bersyukur kepada yang memberi kepada kamu. Wa balagha shuddahu, semoga Allah menyampaikan pemberian Allah kepada kamu baju anak sampai dewasa dan kuat. Wa ruzqta birrahu, dan engkau diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bakti anak itu kepada kamu. Lengkap, bagus doanya. Oke, tak apa dalam bahasa Arab, bahasa Melayu tak apa. Dalam bahasa apa saja tak apa, bahasa Inggris, bahasa apa tak apa. Yang penting isi kandungan tahniah berupa doa. Yubashiruka bi Yahya, memberikan kabar gembira dengan seorang bayi bernama Yahya, musaddiqan, yang membenarkan bi kalimatin min Allah, dengan kalimat dari Allah, membenarkan kalimat dari Allah, membenarkan kalimat dari Allah. Apa makna membenarkan kalimat dari Allah? Membenarkan kalimat dari Allah, kalimat dari Allah dimaksudkan adalah Nabi Isa alaihissalam. Antara Nabi Isa dengan Nabi Yahya kelahirannya tak jauh, tapi lebih tua Nabi Yahya terlebih dahulu, selepas itu baru Nabi Isa. Dikatakan bezanya jarak 6 bulan. Ibu Nabi siapa? Nabi Isa adalah Maryam. Ibu kepada atau datuk kepada apa ibu kepada Nabi Yahya, ibu kepada Nabi Yahya, adik-beradik kepada ibu Siti Maryam, yakni mak saudara kan dengan ibu Siti Maryam. Kedua-duanya dikatakan ibni khalah, yakni anak kepada mak saudara. Nabi Yahya ketika dilahirkan nikmat dari Allah lebih, sebab kelahiran Nabi Isa itu lahir dengan kalimat Allah kepada Siti Maryam.
yakni dalam surat Maryam diceritakan Siti Maryam ketika berada dalam mihrabnya, lalu kemudian didatangi oleh malaikat yang menyerupai laki-laki, masuk di dalam, terus muncul berada di mana, di dalam mihrab Siti Maryam. Saya katakan tadi bahwasanya mihrab Siti Maryam tak semudah yang dibayangkan oleh orang. Masuk dia tempat private dan tak semua orang boleh masuk. Tapi Siti Maryam ketika mendapati ada lelaki di hadapan, di tempat mihrabnya itu, dia pun terkejut dan beranjak. Dia berkata, "Inni a'udzu birrahmani in kunta taqiyya." Saya berlindung kepada Yang Maha Pengasih, kalau kamu memang orang yang bertakwa, kamu jangan bikin hal dengan saya. Siapa berkata? Siti Maryam, wanita salihah yang menjaga kehormatannya. Tak mudah dia ingin dihampiri oleh laki-laki. Berkhaluat tengok laki-laki ada muncul di depan di hati biliknya situ, "Inni a'udzu birrahman." Bukan mengambil peluang berkhaluat macam zaman kita sekarang ramai orang berkhaluat. Siti Maryam, "Inni a'udzu birrahman." Wanita salihah akan menjaga kehormatannya. Tak mudah untuk dia berjalan berdua dengan mana-mana laki-laki, kecuali yang muhrim, kecuali yang halal. Itu Siti Maryam ketika malaikat menyerupai seseorang, dia berlindung kepada Allah. Ini a'udzu birrahman in kunta taqiyya. Baru dikatakan kalau dirinya adalah malaikat yang menyerupai seseorang, lalu malaikat itu memberikan kabar gembira kepada siapa? Kepada Siti Maryam untuk mendapatkan zuriyah. Siti Maryam ketika bertanya macam mana saya boleh hamil sementara saya tidak berkahwin, kata malaikat bahwasanya Allah Subhanahu wa taala bila mana menghendaki sesuatu maka dia hanya mengucap kun. Pada saat malaikat itu membawa firman Allah Subhanahu wa taala untuk menyebutkan kun, Allah menyebutkan kun kepada Siti Maryam, dan barulah permulaan hamil itu ada di dalam perut Siti Maryam dengan sebutan kalimat kun dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kalimat kun yang keluar daripada Allah, nisbah kalimat itu dilabelkan kepada Nabi Isa alaihissalam. Dikatakan dalam ayat ini, musaddiqan bi kalimatin min Allah. Nabi Yahya membenarkan kalimat yang datang dari Allah. Siapa kalimat datang dari Allah? Nabi Isa. Pasal apa Nabi Isa dikatakan kalimat dari Allah? Sebab kejadiannya adalah dengan firman Allah kun, atau dengan kalimat Allah kun, maka jadilah Nabi Isa di dalam perut Siti Maryam. Musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan, dan dia adalah sayyid. Apakah arti sayyid? Sayyid mempunyai banyak makna. Di antara sayyid artinya adalah penghulu, yakni yang mulia. Di antara sayyid adalah man sada qaumuhu, yang sada qaumuhu, yang memimpin, yang mengetuai kepada kaumnya, itu dikatakan sayyid. Dan menjadi satu gelaran kepada seorang yang Nabi SAW pernah sebutkan. Salah seorang daripada mereka bernama Sa'ad bin Mu'adz, salah seorang Ansar. Ketika berada dalam keadaan sakit, perutnya terkena panah, dan ketika itu dia diminta untuk menjadi hakim kepada permasalahan yang berlaku kepada Yahudi Bani Quraidah. Didokong itu Sa'ad bin Mu'adz untuk datang menentukan keputusan apa yang patut diambil. Maka ketika datang dalam keadaan didokong, baginda bersabda, "Qumu li sayyidikum." Bangunlah kamu untuk menghormati tuan kamu itu, yaitu Sa'ad bin Mu'adz. Semua para sahabat bangkit berdiri menyambut kedatangan Sayyidina Mu'adz. Nabi suruh orang itu sahabatnya berdiri menyambut kepada Sayyidina Sa'ad bin Mu'adz. Dan bahagian daripada penghormatan itu adalah sebagaimana yang disuruh oleh Nabi kepada para sahabatnya ketika disuruh berdiri untuk menghormati tetamu Sa'ad bin Mu'adz. Orang yang kedua mendapat gelaran Sayyid adalah Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib, cucu Nabi SAW. Ketika nampak Hasan bermain, kata baginda Rasulullah, "Inna ibni hadha sayyid."
anak saya ini adalah Sayyid. Wala'allallaha, dan Allah Subhanahu wa ta'ala satu masa nanti akan mendamaikan dengan anakku ini dua kumpulan muslimin yang besar. Allah akan mendamaikan dengan anakku ini, Daniel Hasan, yang digelari pada waktu dengan Sayyid, yang dengan gelaran itu menjadi pegangan kepada sebahagian untuk menisbahkan kepada beliau dan ahli keluarga Nabi dengan gelaran Sayyid, bersandarkan kepada sabda Nabi SAW kepada Al-Hasan. Maka dengan orang ini, kata baginda Rasulullah, Allah akan mendamaikan dua kumpulan daripada kaum muslimin yang bertelagak. Kumpulan itu adalah kumpulan yang besar. Zaman berlalu, Khalifah 4 sudah berlalu. Al-Hasan memegang kepemimpinan setelah Ali bin Abi Thalib, yang mana pada waktu itu kepemimpinan yang diberitahukan oleh Rasulullah SAW 30 sana. Al-khilafatu ba'di, khilafah setelah aku ini adalah 30 tahun. Selepas itu bukan abudan, yakni kerajaan yang saling bersaing satu dengan yang lain. Sayyidina Abu Bakar 2 tahun lebih, Sayyidina Umar 10 tahun lebih, Sayyidina Uthman 13 tahun lebih, Sayyidina Ali 4 atau hampir 5 tahun. Daripada 30 tahun itu bilangannya kurang 6 bulan. 6 bulan itu dilengkapkan oleh Al-Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Lengkap setelah itu khilafah yang sebagaimana saya berkata Nabi 30 tahun. Pada saat Sayyidina Hasan memegang kepada kepemimpinan, berlaku pergolakan di banyak tempat pada waktu itu. Pergolakan yang berlaku menyebabkan fitnah yang terjadi di antara kaum muslimin, yang pada waktu itu hampir berlaku satu peperangan yang akan membunuh ramai daripada kaum muslimin. Maka Al-Hasan bermusyawarah apa patut sebahagian daripada meneruskan untuk mempertahankan ataupun memegang dan juga membuat orang yang tidak bersetuju supaya bersetuju. Maka pada akhirnya Al-Hasan mengatakan, saya akan turun daripada kepemimpinan. Ketika ditanya oleh adiknya Al-Husain, bertanya kenapa, dia berkata, tengkorak kaum muslimin ini berada dalam genggaman saya kalau saya tidak turun. Yakni kalau diteruskan akan berlaku satu pembunuhan yang ribuan daripada kaum muslimin akan terbunuh dalam peperangan itu. Maka saya turun untuk menjaga ini kaum muslimin daripada pertumpahan darah. Maka dibunuh. Baru setelah itu tak jadi peperangan yang berlaku antara kuat yang sebelah sana dengan kepemimpinan yang dipegang oleh Sayyidina Hasan bin Abi Thalib. Turunnya adalah Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Turunnya adalah disebabkan untuk menjaga pertumpahan darah yang mungkin akan berlaku di antara kaum muslim. Maka terbuktilah apa yang Nabi kata kepada Al-Hasan bin Abi Thalib bin Ali bin Abi Thalib, dan ada saja ini anak saya adalah tuan atau penghulu atau yang mulia, dan Allah akan mendamaikan dengan orang ini dua kumpulan kaum muslimin yang besar. Maka berlakulah perdamaian itu, dan ramai daripada kaum muslimin yang terselamat daripada pertumpahan darah. Ini sebutan arti Sayyid, yakni banyak makna kepada saya. Wa hasuran. Hasuran adalah orang yang mencegah dirinya daripada menuruti kehendak hawa nafsu. Kadang-kadang hasur dinisbahkan kepada orang yang tidak punya nafsu, tapi ini tak mungkin berlaku kepada seorang Nabi, karena sifat itu sifat yang kurang. Nabi tak boleh punya sifat yang kurang. Di antara perkara yang kita beriman, di antara dua yang kita beriman tentang sifat-sifat Nabi adalah sifat tak boleh mempunyai sifat yang aib ataupun yang kurang. Di antaranya adalah gila, tak mungkin ada Nabi pernah gila. Ataupun buta, tak boleh Nabi itu buta. Lalu Nabi Yaqub macam mana? Nabi Yaqub tak tengok. Nabi Yaqub bukan buta, tapi ragu. Itu dia awalnya tidak buta. Dia melihat hanya karena banyak menangis, akhirnya matanya itu agak tidak dapat melihat, yang pada akhirnya kembali dapat
melihat. Jadi bukan guna original atau Nabi tak boleh tuli. Di antaranya adalah Nabi tidak mungkin tidak punya nafsu, yang mana itu adalah merupakan satu sifat semula jadi yang Allah letakkan kepada manusia. Tapi bagi Nabi yang dimaksudkan adalah dia dapat mengawal pada hawa nafsunya, itu artinya hasud wa nabiyyah, dan juga diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi nabi minas shalihin, dan juga termasuk daripada golongan orang-orang yang saleh. Wallahu a'lam. Satu ayat dulu, walaupun dibaca ada 3 ayat tadi tak kesampaian, tak sampai 3 ayat, tapi insyaAllah pada kelas akan datang kita akan bahas bagaimana seseorang itu bila mana mendapat, orang kata durian runtuh. Saya baru paham istilah durian runtuh itu, maknanya satu pemberian yang datang mengejut kepada kita. Ini berlaku pada Nabi Zakaria ketika mendapat tahu kalau istrinya akan hamil. 99 tahun umurnya, istrinya pun tak boleh melahirkan, tapi begitu akan hamil dan akan melahirkan. Durian itu bukan durian, apalagi lebih sabar. Yang berita yang begitu menggembirakan kepada Nabi Zakaria. Hati yang berbunga-bunga itu bila mana mendapat durian runtuh, pelbagai ungkapan yang akan terungkap. Apa yang akan terungkap daripada Nabi Zakaria ketika mendapat durian runtuh? Kita tengok ke depan insyaAllah.